Ant. Ant. Baboon. Baboon. Badger. Badger. Bear. Bear. Cheetah. Cheetah. Chicken. Chicken. Chimpanzee. Chimpanzee. Crab. Crab. Crow. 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 Duck. Duck. Fox. Fox. Frog. Frog. Hedgehog. Hedgehog. Iguana. Iguana. Jackal. Jackal. Lizard. Lizard. Marmot. Marmot. Marden. Marden. Octopus. Octopus. Opossum. Opossum. Pig. Pig. Pigeon. Pigeon. Raccoon. Raccoon. Rat. Rat. Seagull. Seagull. Skunk. Skunk. Spider. Spider. Squirrel. Squirrel. Starfish. Starfish. Walrus. Walrus.